Kita punya makanan dah sampai eh. Bikin sini best. Ya. Eh, jom. Level di best. Pak Azad, tadi siapa deal? Pak swap siapa? Swap Fadli. Eh, dah. Dah, dah. Dah buat dah. Dah buat tadi swap coklat. Coklat tadi. Takkan coklat je. Ni swap nasi. Dah dah setan. Kita nak buat karen lagi. Kau dah breakfast lah? Eh, jom. Jom. Kejap, kola, kola, kola. Kola, kola, kola. Aduh. Kola, kola. Kola, betul lah. Okay guys, sekarang ni dah 15.5. Okay lah, 20 lah, 20. Hah? 20 lah? Kita buat kasi 20. Okay, 20. Nadir dengan Alam buka baju sambil interview. Seketik. Kola ni. Tak ada? Penuh tau. Kat TV boleh? Penuh kan kola kan? Mimi. Tak ni lah bukti dia. Mimi. Mesti penuh ya. Mesti penuh lah. Jom, jom kita dengar apa dia orang nak cakap dengan Nadir ni. Dengan Nadir dengan Alam. Letak kat mana Zah? Letak kat tak set bawah tu? Tak set. Kontes? Kontes saya nak buat turun tak set. Jumpa balik tu cantik. 3 pagi era Nabil Abang Razak Jasmine dan Radin DJ Prepaid Juara Internet Pantai 10 kali lebih hebat dengan sosial dan kelajuan tanpa had hanya daripada RM15 memang berbaloi dapatkan hari ini. Dalam studio kita ada Fadli Masuk dan juga Nadir Nasa. Saya dah jumpa dah penyanyi ni. Apa dia? Saya dah jumpa penyanyi ni. Video Samad. Tu hari dia datang Family Feud. Okey. Tadi kita ada open kat korang. Boleh call kami di 03-9543-3355. Apa-apa saja soalan untuk Fadli dan juga Nadir. Kita ada... Hai Mimi. Hai Radin. Okey. Mimi nak cakap dengan siapa? Fadli, Nadir ke dua-dua sekali? Nak cakap dengan dua-dua sekali. Okey, silakan. Hai Nadir. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau tak nak panggil Nadir, nak panggil Naim boleh? Boleh, boleh. Okay, Naim, nak cakap good luck kat you. Dengan Bici, dengan Fadli. Lepas tu, dapat jumpa hari Jumaat ni. Oh, okay. Hari Jumaat ni. Hari Jumaat ni, okay. So, aku tu nak cakap apa? Tak apa. Tak payah cakap pun tak apa. Saya dah rasa awak dah dalam hati saya. Yeay! Okay. Fadli. Lepas tu nak minta tolong kirim salam dekat Kahar boleh tak? Boleh. Kau friend zone kan Naim. Tak. Kita orang selalu kena macam tu. Kita orang selalu kena macam tu. Dia orang call untuk kirim salam kat Mirul. Tapi sama ke bila dia orang call Mirul, so kirim salam kat Naim. Kirim salam kat Alah. Sama lah. Mimi, borak pula dengan Fadli. Nak tanya apa tadi? Fadli, boleh tak nak tahu episod akhir tu macam mana? Naim mati ke? Lang. Awak lah, saya sedih tau episod ni. Macam tu baik awak bayar saya, biar saya cerita kat awak je. Okeylah, saya date dengan awak lah. Date! Yelah, yang hero-hero semua dah mati, tak ada orang lain. Kau je yang tinggal. Boleh je, Alam pun okey je, saya okey je. Kata jumpa hari Jumaat ni, so kita tengok sama-sama nanti, okey? Okey, kita jumpa hari Jumaat ni, okey? Okey, bawa bunga tau. Boleh, saya bagi kat awak seorang je. Nama Mimi, kolok nama Mimi. Kau pun kolok. Mati juga ke yang cerita tu? Bunga biasa untuk orang mati. Okey, terima kasih Mimi. Thank you Mimi. Bye Mimi. Bye bye. Okay. Ramai sangat yang call. Aku ambil satu lagi eh. Ambil je dia satu lagi dia. Hello. Allah letak pula. Ambil lagi satu. Peras satu. Baik, kita dah settle dengan ni. Ya. Yeah. Kejap lagi kepada ya, ada lagi. Hello, siapa ni? Hello. Siapa ni? Mia. Mia. Okay, Mia. Mia. Mia lah, Mia lah Nadir. Aisyah, Bukan. Bukan. Okey, bukan. Awak nak cakap apa ni? Nak cakap dengan siapa awak, Mia? Seminit je. Nak cakap dengan Alang dulu. Okey, cakap dengan Alang. Dah like. Alang call, Alang. Gapa dia tu? Thank you sebab notice video hari tu. Alang syuinya. Sama-sama, terima kasih juga untuk video tu. Nak tahu, apa ni, kan hari tu 49, Naim gaduh dengan Fakri kan. Nak tahu Naim mati atau tak? Sebab saya tengok time tu sedih.
Oh, okey. Awak tanya saya ke? Dia bukan direktor tau. Janganlah pun boleh tanya Adik pun boleh. Adik. Dia sebenarnya nak cakap nak dia dalam jawapan dia dalam episod 10 lah sebenarnya. Kita dengar semua habis lah. Jawapan dia sebenarnya dalam episod 10. Sebab mati tu kan dekat tangan Tuhan tu kan. Dia dah main Tuhan. Padahal dia jawapan kat episod 10 ni. Dia dah main level. Okay. Baik, terima kasih Mia. Okay, sama-sama. Okay, kejap lagi kita ada special yang kita akan minta Nadir dan juga Fadli untuk buat alam sahur. Alam sahur? Alam sahur, eh. Sebab sebelum ni Fazik pernah buat. Morning Prince Sunshine apa benda kan. Benda tak real. Nak real pada korang. Tak masuk akal lah kau nak sahur dah sunshine. Kan? Sahur sebelum subuh. Tak puasa lah tu. Okay, ramai sedikit terkini. Tak puasa lah tu. Buat perangai kafe, eh. Tak boleh. Lupa pula ada live. Mana tu? Outro lah. Apa tu? Dia ni. Jawab serius lah. Tak best lah. Dia dah buang. Last week ada baca lah. Dia pun ada nangis. Gila. Sebab tengok ni episode 9. Kewins. Ya. Mak tu buat video kat rakaman. Apa benda lah ni. Korang cerita ni impact tu. Impact cerita korang. Apa tu nangis? Apa mak tu nak berapa kau buat tu? Sampai macam tu. Macam ni. Asyik kan? Macam tu lah vulnerable-nya penonton-penonton korang. Kenapa? Tak, dia tengok punya sedih part tu sampai dengan lagi. Mak ada record. Impact, vulnerable. Kepada yang layan live TikTok kita orang, kejap lagi Nadir dengan Fadli akan buat bunyi alam sahur. So korang boleh apa panggil? Screen recording. Okay. Din, apa pasal Radin makin bulat ni? Jawab Din. Saya ujung tahu dah ada berlakon Shrek. Shrek Melayu yang pertama. Shrek Melayu pertama. Donkey. Ada orang cakap hi from Melbourne. Melbourne eh? Kalau Melbourne dia cakap hi dia tak betul tu. 16. Hi Mike. You ready Mike? Gang, 20. Cuba belanja 20. 20 kan sikit lagi. Tapi kita ada hutang tau dengan dia orang ni. Ya. Jom kita record. Jom kita settlekan satu-satu. Boleh? Tak, kita record tu. Kau tahu siapa ni? Dia dah pegang kan? Kau time kau patut kena je. Kau nak rekod lah. Kau nak apa pula. Kau dah janji dengan rakyat. Kita dah 10 juta. Semua orang kena. Time ni lah dia nak rekod macam. Time ni juga lah apa-apa nak kena claim kat bank. Macam. Hang lu. Sama kita rekod. Ha, tak ada simpati kat aku. Ha? Tak, dia bukan masalah simpati. Dia masalahnya dah janji. Bila dah janji, kita kena capati je. Betul. Hai, Mr. Patah tu. Janji kalau tak dicapati, susah kita. Tapi aku kena makan dulu, Cak. Sikit je, Cak. Hang dulu, lepas tu Radin, lepas tu aku. Settle. Semua orang dah kena. 3 pagi era. Nabil Ahmad, Azhar Jasmine dan juga Radin. DJ Prepaid juara internet pantas 10 kali lebih hebat dengan sosial dan kelajuan tanpa had hadiah daripada RM15 memang berbaloi dapatkan hari ini. Pagi ni kita ada Fadli masuk dan juga Nadir Nasah. Antara The Rising Stars. Yeah. Yes. Aku nak cakap apa tau semalam. Malam tadi aku ada tengok satu anugerah drama. Okay. Aku cakap tak kena lah anugerah drama ni. Kenapa? Sebab pemenang dia ada dekat sini. Betul. Pemenang dia ada dekat sini. To be honest, tahap lakonan kita main actors lah ni kan. Dulu kan banyak orang cakap kan. Apa yang aku nak cakap lah? Apa benda tu? Ini cara untuk stop dengan cakap hang. Oh, okay. Apa benda? Aku ada pemenang-pemenang. Tahniah. You deserve it. Yes. Nadir. Ya, saya. Latest project selepas High Council buat apa? Okay, sekarang ni tengah ongoing film lah. Tapi it's disclosed. Tak boleh bagi tahu lagi film apa yang ni tengah buat. Tapi it's under Kembara Studios. Yeah. Betul. Kembara Studios. Datuk M. Nasir punya ni. Bukanlah. Dia luncai mas. Nak kuasa Nadir kan... Itu lagu dia. Itu lagu dia. Kau ni orang bergurau. Kau macam tak faham lah. Orang gurau. Itu beza sahabat. Sahabat membetulkan. Bukan bengkaran kan? Fadli.
Lepas High Council buat apa? Ada beberapa dan sekarang tengah ongoing drama yang tengah on air sekarang. Cerita Ustazah ni Imam, kan? Imam Instant Ustazah Scammer. Kau jadi ustaz ke ustazah ke scammer? Instant. Instant. Aku tak sangka dia boleh jawab. Okay, jadi kita dah janjikan dia orang untuk korang berdua yang tengah layan live kita ni boleh buat screen recording untuk buat alam version sahur punya. Alam version sahur. Kalau pertama tak lama lagi. Ya, betul. Okay. Padi, boleh silakan untuk kejutkan orang bangun sahur. Oh, sekarang sahur. Sahur. Yang tu kan? Okay. Okay, saya hilang. Okay, sekarang. Sahur! Apa tu, no? Belum sahur lagi orang dah batal puasa. Apa kau ni, Lang? Ni kau kena buat suara macho lah macam. Hai, okay. Saya Lang. Bangunlah sahur tu. Bangunlah. Okay. Bangunlah sahur. Hai, Assalamualaikum. Korang, hari ni dah puasa ke berapa? Bangun, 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 bangun! Macam tu kan? Wow. Wow, jantan. Wow, jantan, wow, jantan. Naim, kamu Naim. Naim, Nadir, okay. Nadir, Nadir. Okay. Uyuh. Satu, dua, tiga, go. Kan ku beri semua. Bangun sahur, jangan lupa. Kerana hari ni puasa. Ah, itu je lah kot. Kalau macam ada yang dia tak, tak jadi bagus lah. Alright, kita lagi ada last lagi bersama-sama dengan Nadia dan juga Fadli. Korang kena standby untuk kami bayung korang punya... Bayung? Apa bayung? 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 Jangan cakap bayung. Alsa. Eh. Okay, untuk kami bayung korang punya bilet trip sehingga RM150. Okay, bersama dengan Elegant Cosmetic. Era Music Kit terkini. Bayung. Okey, kita nak bayung ke. 17.4. Sikit-sikit geng, sikit-sikit geng. Berapa dah? 17.4. Bapaklah. Kau orang buat apa doh like banyak-banyaknya ni? Jari kau orang tak kematu ke? Okey. Ha, doh like macam tu ah. Kan? Ha? Macam ni nak like kan? Channel nak like kan? Yang tu tu ada shaking-shaking. Shaking-shaking. Telefon. Sebab nak like banyak ni pasal. Bil, jom bil. DJ eh? DJ. Tiga bayaran Abel Abang Azhar Jasmine dan juga Radin. Eh, Bil. Kenapa semalam kau tak reply kat WhatsApp kita orang? WhatsApp mana Amel? Amel tak ada. Buat apa aku nak reply korang? Kau bukan member aku. Tak tekan tak apa. Sampai hati. Alah, I love you. I love you too. Tak, semalam aku kat luar. Tak ada kat rumah. Pasal tu aku malah nak tengok WhatsApp apa benda semua. Eh, asal pula lah. Kau tak boleh nak reply kat WhatsApp group. Kalau tak ada kat rumah, kita okey je kat mana-mana. Main kau kat mana? Tumpuk kau kat. Main kau kat dia. Lagi kelakar. Lagi kelakar. Allah Akbar. Kau faham tak macam dia pening? Allah. Artis ambil barang macam ni lah. Kau kena faham. Apa benda dia nombat kat sini? Kau apa sebab pula ni? Ha? Ha, tak boleh nak reply kat WhatsApp group semua. Kau tak ada rumah lah ni lah. Kita okey je kat mana-mana pun je boleh reply lah. Okey, cerita dia macam ni. Bila aku kat luar, aku tak ada internet. Kalau nak kena tengok internet, aku nak kena cari kafe, apa benda semua. Lepas tu nak kena check WhatsApp, nak kena layan korang. Ah, tak ada masa lah. Banyak alasan kau ni. Ha. Eh, dia tak tahu ke pasal DG prepaid? Bulan-bulan RM15 je, Bil. Ha. Lagi apa kelebihan DG prepaid, Azad? Juara internet pantas. 10 kali lebih hebat. Social tambahan. Data hotspot percuma. Hanya diberi RM15 tau sebulan. Booster, banyak booster and add-on. Pelan paling berbaloi. Bersama rakyat muda ahli tempatan nombor 1 kat Malaysia takkan itu tak tahu. Tak tahu, tak tahu, Bil. Sekarang aku dah tahu. Biar aku yang baca iklan ni. DG prepaid. Prepaid, prepaid. DG Prepaid, juara internet pantas 10 kali lebih hebat dengan social dan kelajuan tanpa had hanya daripada RM15, memang berbaloi, dapatkan hari ini. Ya, saya kena edit dia. Banyak kena edit ni. Bongoklah Pak Azad, sebut-sebut mic kat belah sini. Aku berhati yang tengok je kelakar. Macam mana? Sekejap boleh reply. Hai. Ini bukan serius ke? Mai kat sini kan? Ini betul ke benda ni? Betul ke aku tak reply semalam? Aku pula yang risau. Wajak dia. Betul lah. Okay, guys. Dah berapa dah ni? Dah berapa dah?
Api ya. 18. 18. 18.2. Eh, jarang muka-muka Melayu macam ni boleh dapat vibe Korea. Ya. Yeah. Guys, 18 kita try 20 guys. Come on. Jom. Hang, rajin betul. Tap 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 tap. Ah, nak mini love Nadi. Dek payung ni love. Love. Kita buat kat aku. Eh, kalau buatkan Nabil aku kontrol dia. Ha? Dah. Tak payah rendang satu. Alright. Okay. One. Okay. Baik. Video. One. Okay. Jap. Allahu Akbar. Okay. Jap. Sabar. Jap. Bagi setting. Okay. Kalau tadi kita dah deal lah. Berapa juta-juta like. Siapa yang kena. Okay. Tadi Nadi dah kena. 2.5 Nadi dah kena. Okay. So, kita dah exceed berapa ni? Kita dah 18.5 juta. So, okay. Maknanya senang cerita semua akan kena lah. So, Nabil. Deh. Dia tekan yang mana satu ni? Pusing. Tak payah ajar dia betul-betul. Okay. Pusing? Okay, pusing. Ni main-main ke? Nabil. Ha? Nabil, orang kata kau tipu. Ha? Orang kata kau tipu. Apa tipu pula? Sebab letak kat baju. Mana ada? Ha? Letak kat baju. Gila, dah habis tipu. Nadi. Ha? Dia tipu. Mana ada? Kau kat baju kau. Okey, Nadi. Kamu Nadi. Okey. Okay. Jom. Okey, kita buat betul punya. Korang ajar. Apa nampak ni? Siut tu lah. Okey. Kita buat kat Pak Zat tu. Masih apa aku dulu saya? Nanti dulu. Kalau dua. Ah, boleh dua kan? Dua. Oh, ni kena buat. Okey, faham? Tak boleh. Aduh, ai. Taklah Pak Zat dulu. Siapa beli dulu? Sebab aku 10 juta. Azat dulu. Azat dulu. Tak boleh bagi aku dulu. Tak apa. Azat. Okey, Pak Zat dulu. Okey, Pak Zat. Okey. Tunggu jap. Okey. Wait. Okey, macam ni. Okey, hang kontrol eh. Tapi hang kena fikir sebab tadi yang buat kan dia banyak betul, dia. Betul. Aku sampai Alang. Ha. Ya. Alang siap pergi toilet je. Aku sampai beritahu Nabil stop. He's just a kid. Aku tadi beritahu tau. Kau dengar tak? Dengar. Masa dia buat just a kid. Dengar. Ada bersih. Ada. Mesti ada bersih ni. Dongori. Siapa sih? Okay, guys, putih terbalik ni. 30 juta kita buat kat dahi. 30 juta. Okey. Okey. Yang ni confirm. Okey, confirm. Tapi sekali je kan? Okey, sekali je. Kau pula daripada sini, Nabil. Okey. Dia karen berperingkat. Okey. Allahu Akbar. Dia letak berapa weh? Okay. Sial. Aku berpeluk. Okay, now. It's your turn. Nabil. Okay. Nabil. Mari aku berapa? Oh, saya bayar aku dah kena tadi. Tadi kau tak kena, Bil. Tadi yang saya kena berapa? Tadi saya bagi kat awak 6 je. 6? Okay. Tadi saya berapa? Tadi berapa 3 kan? Tak apa. Jangan. Okay. Satu je. Dah, dia kanan. Nanti kita kawan. Tak payah. Dia nanti buat. Tepilah tangan orang nak tengok. Kiri ni. Nadi buat. Okey. Okey, sekali jalan dua. Tolak dua. Ah, macam tu. Ha, sound man. Go lagi. Go. Nabil Ahmad. Okay, hitam.
Merah. Mana satu lagi? Deh, inilah perut kau. Tak lama lagi. Boy, sabarlah. Sabarlah. Aku belum ready. Dah ketuk. Weh, dah ketuk. Orang tak nampak. Mongoklah dia ni. Aku belum ready. Gila. Aduh, ya Allah. Aku lahir mata, Mat. Okay. Sabar. Alright. Kita ready kan. Kau nak gigil aku. Weh, aku belum ready. Sion. Wajar, Din. Weh, aku tengah. Okay, kita kena pegang dulu. Okay. 1, 2, go. Okay. Zaz! Jangan gigit aku! Dah tutup! Weh, dah. Weh, sakitnya. Menalang. Alang sekali lagi. Full force. Dia tadi 10 juta. Dorang yang request. Weh, dia punya getah tu. Okay, 20 juta like Nadir buat dekat Alang. Jangan baju, jangan lima. Betul. Tak. 20 juta like Nadir buat kat diri sendiri. Bang, sakit bang. Habis aku tadi apa? Sabar. Diorang kata 25 juta dekat dahi. Awak muka dah tak siap. 20 juta hilang muka. Okay. 20 juta like. Weh, kalau kena masa tengah tak ready. Weh, jap. Dia punya sakit tu. Okay, manifesto akan ada sebab dia 15 juta. Sabar dek. Okay, orang tak nampak Alang. Kena ready tu. Alang kena sikit. Alang kena sini. Okay. Weh, bapak berpeluh tu. Okay lah. Okay. 1, 2, 3. Eh, tak ada lah. Bang, 20 tangan bang. 20 weh. Okay. 20 juta Alang buat kat Nadir. Geng, tolong Nadir. 20 juta Alang buat kat Nadir. Come on. Kasih jadi. Kenapa ya wujud benda-benda macam ni? Tak ada benda ni. Benda macam ni tak patut wujud kat dunia. Aku akan hormati wanita. Okay, Nadir, standby. Dah 19.9 juta. Okay. 20 juta kita tepuk tangan untuk dewang. Okay. 20 juta kita celebrate. Dah 20 juta, Mat! Thank you so much. Maknanya orang memang suka tengok kita terseksa lah kan. Memang manusia suka gembira atas penderitaan orang lain. Gila babon. Kita akan buat air lagi, teruk lagi. Sakit. Tak, sebab tak ready. Kita tak sempat nak segera perut. Korang dah bankkan current tu. 20.2 juta. Wow. 11.9 views. Alright, ini kita punya hero. Kamu lah. Semoga otak Naim. Alright, so kita ini kita akan membuktikan lah. Kita memang bukan cakap lah. Dah. Okay. Sedia lah. Nangis tu. Tak rasa ah. Okey, macam ni. Muka dia cool. Aku ingat kalau sesaja macam ni tak nampak sangat. Bagi satu lagu. Aku nyanyi. Okey, lagu favorite. Kena tampak. Lagu favorite apa? Eh, bro. Sakit dapat, aib pun dapat ni. Nyanyi aib. Pula kena karen. Dia orang semua cakap kesian Nadir dah lah tu. Okey, yang penyanyi kat sini seorang je. Yang penyanyi kat sini seorang je. Pak Azad. Rakyat perlu tahu. Gantikan Nadir kepada Pak Azad. Betul. Ada ni. Rakyat Adik kepala ada. Boring. Produk. Aku lagu semua produk. Tak ada produk. Dia sambil menyanyi.
Pak Azad akan kena. Pak Azad, Pak Azad. Cuma juga Pak Azad. Tapi dia dua je, dua je. Gantikan dengan Pak Azad. Boleh lah, dah dapat. Gantikan dengan Pak Azad. Alang cakap, exam. Aku tak mampu dua orang, aku kan bersih ni. Okey, okey. Siapa yang pegang? Nak Mirul, Mirul tak ada. Nadir lah pegang, Nadir pegang. Okey, Nadir pegang. Boleh Pak Azad nyanyi eh? Jangan, jangan, jangan. Kita tengok vote lah. Okay, jom. Dia kata apa tu? Dah. 20.4 juta. Ganti dengan... Weh, tengok dia pun siap mention. Tolong kami nak Nabil, Nabil weh. Lagu kena... Negaraku, dia orang cakap lagu Negaraku. Tapi Negaraku tak boleh main. Tak boleh main. Tak boleh. Lagu Hang lah yang boleh buat main. Oh, dia orang semua cakap lagu Ganu, lagu Penyu, Penyu telur tu. Penyu, Penyu, Penyu. Kita tengok Penyu telur. Ha tu. Penyu, Penyu. Kau sekolah mana tu ni? Nak tegur budak kampung sini. Betul lah tu Penyu tu, betul lah tu. Sebab lirik Hang je yang pakai. Semua support ni. Go Pak Azad, go Pak Azad semua. Go Pak Azad. Go Pak Azad. Belum lagi, belum lagi. Belum lagi apa main lah, apa main lah, apa main lah. Bagi Nadi, bagi Nadi. Nadi, Nadi, Nadi. Aku support Hang tau. Aku tengok kan. Alright. Okay, aku ada favourite movie aku tau disebabkan High Council aku terpaksa tengok kan. Okay, okay. Okay? Alright, alright. Okey, Chang. Okay, nyanyi, Chang. Tak, bagi dia nyanyi dulu. Bagi dia nyanyi dulu. Nyanyi dulu. One. Betul, betul, betul. Serius, serius. One, two, three, four. Hari ini cuti, rasa banyak masalah, happy. Masalah. Ini bulan sudah masuk. Kaya! Sampaikan dulu roti canai dengan kari. Sampai depan meja. Kalau tak... Allah. Ini sakit tau. Sakit gila aku cakap dengan korang. Sakit gila weh. Tak gurau weh. Korang suka di atas kesakitan Pak Azad? Bukan. Dia cabut dia baling weh. Tak, baru aku tahu. Eh, dah tak boleh pakai lah. Bulu Pak Azad dah banyak sangat. Bulu Pak Azad. Bulu Pak Azad dah banyak sangat. Dah tak boleh pakai. Bulu Pak Azad dah banyak sangat dah ni weh. Sorry lah guys. Dah tak boleh pakai lah. Shit lah. Ya Allah, hai, gila lah. Okay, settle. Memang lah. Gila lah. Guys, terima kasih banyak. Naira, 20.7 juta. Nabil, 2.6 juta. Tak benar-benar weh aku. 2.6 juta. Thank you guys. Padi masuk. 2.7. Guys, jangan lupa the final episode. Dah rekod the final episode. Dah rekod belum? Dia nak screenshot tu. Screenshot. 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 Dah lah, dah habis. Benda dah habis. Gila betul. Sakit weh. Nadir, cakap sunshine. Cakap sunshine. Sunshine. Alang, nak cakap sunshine. Sunshine. Hey, shout out untuk finale. Finale. Okay, kepada semua yang menonton Project High Council, episod ke-1 hinggalah ke-9. Terima kasih sangat-sangat sebab support. Dan episode finale, which is on Saturday, Jumaat, next week, 17 of March. Kita harapkan yang terbaik kepada semua kelas. 18 Mac sampai 17, Mac. Sharp pukul 12 dia keluar kan, betul? 18 Mac lah, basically 18 Mac lah. Oh, 18 Mac. So, korang terima kasih support. Terima kasih banyak-banyak. Thank you support juga. Yang premier tengok ramai-ramai. Masuk dalam live era dan bagi kita orang 20 juta likes. Thank you so much. Nadir, yep. Alang, thank you so much brother. Thank you guys, thank you guys. You guys are the best. Eh, tadi kata 15 juta ada manifesto. 15 juta ada manifesto ni. Dia tengok live lain ni. Ada manifesto. Aku baca je. Tadi orang cakap kita tipu dia orang. Betul lah. Kita tipu orang. Macam mana nak buat manifesto tu? Tapi everybody. Cut. Okay. Macam mana nak buat manifesto tu? Ajar. Macam mana? Dia kena buat macam mana? Okay, korang buat yang dalam scene manifesto tu. Aku dengan Pak Azad jadi yang tu. Okay. Okey, aku hampa dorang memang boleh. Aku pergi ikut kau. Oh, manifesto macam ni ke? Ni manifesto yang baru. Sekolah baru macam ni. Sekolah baru, betul. Ah, lepas ni aku kena buat lah. Apa? Kau pasal apa betul? Tak, flip kamera. Oh, flip. Okey. Okey. 5, 6, 7, 8. Tak, dia kena ada seorang kena cakap. Sesi manifesto. Okay. Aku lah. Ni aku buat dengan dia. Okey. Okay. Seksi? Kaplain dream, kaplain dream. Kaplain dream. Okay, kita pergi kopi lah. Kamulang. Seksi. Manifesto.
Restu High Council. 3, 2, 1. Da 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 shi da shi da da shi ale ko mashiko la yo la yo tap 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 la yo tap tap tap. Aku kapla. Kau menang kan tu? Menang, kau menang. Oh, itu yang senang mi manifesto. Kau nak lesin? Itu yang lepas saya. Kau nak lesin? Kau dah ada. Kau dah ada. Kau dah ada. Ngamak. Okay, guys, thank you guys. Thank you guys. Thank you so much. Ni era meh. Thank you guys. Okay guys, thank you so much. Huh? 3PE on FYP. Thank you TikTokers. Thank you everybody layan kami dan Dak High Council terus support. Awesome. Yeah. Tengok episod 10. Ya. Yeah. Episod 9 dah ramai nangis kan? Betul. Episod 10 ramai yang pengsan. Betul. Confirm 10 semua pengsan. Lepas tu doakan High Council Season 2. Oh, ataupun ada filem dia. Wah, ataupun ada filem. InsyaAllah. Baik. Wow. Bye-bye, guys. Gila, 20 tahun. Bye-bye, guys.